Atan menyampai tambalut. Hai kawan-kawan, nama saya si Atan. Saya seekor orang utan, dan ini pula kawan saya. Hai kawan-kawan semua, nama saya Bora. Saya seekor badak sumbu Borneo ataupun badak Sumatera. Atan, hari ini apa kita mau buat? Hari ini kita bawa kawan-kawan mengenal salah satu lagu yang terkenal di Sabah. Bora, kau tahu kah lagu yang terkenal di Sabah? Saya tahu satu lagu. Lagu apa tuh, Bora? Adalah, tapi sebelum itu, mari kita jalan-jalan dulu di salah satu tempat yang menarik di Sabah. Hai kawan-kawan. Kami sekarang berada di kawasan pintu gerbang utama untuk ke Kinabalu Park. Di Kinabalu Park ada banyak tempat menarik untuk berehat-rehat dengan keluarga dan kawan-kawan. Contohnya The Hill Lodge, Liwago Suite, dan banyak lagi. Kinabalu Park ini luas tau, sesuai untuk kita menenangkan pikiran. Jom kita ke destinasi seterusnya. Jom. Mana Bora? Kawan-kawan, ada nampak Bora? Biarlah, kita teruskan saja. Inilah Kundasang War Memorial Park. Ataupun Tugu Peringatan Kundasang. Tugu ini adalah salah satu tugu peringatan untuk mengenang keberanian tawanan perang Australia dan Inggris yang gugur di Sandakan. Jom kita ke tempat seterusnya. Mana Borani? Di sini juga ada aktiviti seperti paragliding. Sekarang ini saya ada di Ranau Tandem Paragliding. Saya pun teringin nak cuba paragliding nih. Boleh tengok pemandangan sambil terbang. Itu macam suara si Atan saja. Tunggu. Sekarang kita berada di Desa Dairy Cattle Farm. Ini banyak lembu. Di sini pengunjung-pengunjung bolehlah minum susu lembu segar. Sekarang kita akan nyanyi satu lagu. Lagu tu bertajuk Sayang Kinabalu. Macam mana kau tahu? Lah, kalau ke Kundasang memang lagu wajib tu.
siokan lagu-lagu tadi yang kami nyanyi tuh. Datanglah Saba. Ada banyak lagi tempat-tempat menarik dengan keunikannya sendiri di sini.